Gramilo, yeay, kenapa ni? Masih kena bolas. Aduh, kenapa pula? Kenapa? Ni kenapa cerita? Ni abang ni sepak. Abang tu sepak masa parit. Yeay, parit. Masa ya, air dia cantik tu, ni mandi belas ni. Saya terbawa motor. Apa-apa? Saya Passing club ni. Passing club. Channel lah passing club ah. Plasing. Plasing. Passing. Plasing. Plasing. Sampai Azat. Dah nafsu sangat sepaknya. Bawa besar-besar kau pakai kecil. Alah penat budak yang buat panjang-panjang. Channel ada budak. Channel dia buat channel tadi sepaknya. Dia sepak kotor. Tak ada bukan sepak kat Ragul lah sepak arah sini ah. Sepak. Apa lah abang. Aduh, channel pun main. Settle pun main. Aduh. Ya bang situ. Ah, nasib buat motoran. Eh, mau ah. Eh, macam mana? Eh. Macam mana? Macam mana apa? Mana kita main dekat waktu hujan ni? Heeh. Okey guys, sekarang sekarang kita orang nak tempat waktu semalam tak main asal semalam tak main. Jalan. Lama kan semalam tak nak jalan. Aduh. Okey, so kita orang main lah. Usal. Alright, Zaz.